dan pengagihan royalti dibuat mengikut kaedah faraid. Najwa mendedahkan, jumlah diterima tidak banyak selepas diagihkan kepada 8 waris termasuk Sazali. Selepas arwah bapa meninggal dunia, amanah raya memberi mandat untuk saya menguruskan royalti ini, jadi sebanyak 50% wang royalti diterima saya serahkan kepada Uncle Sazali, baki selebihnya, saya agihkan kepada adik-beradik lain. Sebagai anak perempuan jumlah yang saya terima tak banyak mengikut faraid, pernah berlaku wang royalti diterima hanya RM19.90. Apabila lihat dalam akaun, saya sangka itu adalah wang hibah insuran, tetapi rupa-rupanya royalti arwah datuk. Bila kenang semula rasa lucu pula, disebabkan itu saya tidak mengharapkan sangat, katanya. Tambah Najwa, dia tidak boleh menolak, apatah lagi menjadi waris yang dilantik oleh amanah raya untuk menguruskan pengagihan royalti. Jika saya menolak, semua waris lain tidak akan dapat wang royalti.